Pipi cabi semakin kempis. Double chin semakin hilang. Muka pula jadi V-shape. Semua ni berlaku tak sampai sebulan. Ni cerita Izzati Rosli, perawan wanita yang menetap di Kelantan. Buntu betul dia. Dah diet macam-macam tapi tak nampak hasil. Dah makan yang bakar-bakar, yang kukus-kukus, sampai potong steam dia setiap kali dia nak makan. Yang geramnya, berat badan dia semakin naik. Malas nak fikir panjang, Izzati apply jadi student Batak Fitness. Lepas dah belajar beberapa konsep yang diberikan, baru dia faham diet ni tak boleh nak stres-stres. Kalau stres, lagi susah nak nampak hasil. Faham punya pasal, bukan main panjang dia dalam sesi Zoom. Walaupun berat badan tak turun banyak, tapi ada banyak benda yang best berlaku kepada Izzati. Wajah dia berubah daripada macam ni kepada macam ni. Tapi bukan itu je tau, badan dia pula berubah daripada macam ni kepada macam ni. Semua ni lepas faham tentang pemakanan je tau. Daripada cerita Izzati ni, belajar tu kan amalan mulia. Kalau tak faham, janganlah stres, progres tak nampak-nampak. Yang paling penting, izinkan diri untuk dibimbing. Macam terinspirasi? Follow saya dan komen I'm next.